Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Pakatan Harapan gesa letakkan negeri Johor dalam fasa 2 PPN. Pakatan Harapan Johor menggesak Kerajaan Perikatan Nasional supaya meletakkan negeri tersebut ke fasa 2 Pelan Pemulihan Negara memandangkan nilai R kadar kebolehjangkitan di negeri itu antara yang terendah. Menurut kenyataan bersama pemimpin kanan Pakatan Harapan Johor, selain meletakkan rakyat dalam krisis ekonomi berikutan tempoh Perintah Kawalan Pergerakan yang terlalu lama, ia juga memberi kesan kepada kesihatan mental mereka. Pakatan Harapan Johor menjunjung kasih Tita Tuan Tengku Mahkota Johor TMJ dan amat bersetuju dengan pandangan bahwa formula ataupun lockdown semata-mata tidak akan membuahkan hasil yang positif untuk rakyat. Tempo lockdown yang terlalu lama akan mendorong kepada krisis kesehatan mental yang lebih parah lagi termasuklah risiko peningkatan kemalangan nyawa yaitu bunuh diri menurut kenyataan tersebut. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.